Snarl the girl a piece of smooch. Oh yeah. Marching on together. Rindu bertandang lagi kekasih bersamamu. Bertandang lagi kekasih. Namamu. Ayo. Kunci terpada. Bukan. Ayo. Eternal love from me to you, my love. Promise me, you'd promise me, and I promise you. Spain.
Lupi Fauzi ni. Mari. Lupi Fauzi. Lupi. Lupi. Jodet ni. Jodet.
本日本日本人の日本人です。です。Rizal Ramli.
juga tu. Si baik. Bos. Aku dah langgar merah tadi tu. Tepuk daya. Aku nak buat ni tengok lampu pun pecah sebelah. Nak kena kuat balik ni. Sedia tidaknya minggu depan ni dah start dah buat. Nampak ni. Sibuk buat roblox ni ha. Ni accident ni ha. Pergi tengok cepat. Ni tengok. Apa hal? Ha. Ui. Apa keretanya tu? Wah. Oh. Apa nak jadi? Depan tu lagu seli je. Oh, tak boleh. Emilia.
at one thing. One thing. Aduh, kena buat ni, tak boleh. Kena buat rotate insurans ni. Repair lu. Aduh. I'm always dreaming of you. I'm always dreaming of you. Of you. Amoy ya. Amoy. Amoy ya. Moy moy moy. Moy moy moy. Ini lagu Carol. Lagu Carol Anwar. Lagu Carol Anwar Syarum. Carol. Carol. Lagu Carol ni. Carol. Kau ingat Pirana. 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 Can't you see, oh baby, you let me roll. Right here waiting.
looking for you. Whatever it takes, how much I break. Achai. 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 Metahon. Yun, metahon. Metahon. To rely on when the whole world's gone. You and me, oh, I'll be there. I'll cry on, I'll be there. Pula! Kalau ada ni, settle lah aku. Settle, cantik, lawa, cun. Bikin belik bang, bikin belik. Wah, Wira mau boleh bikin nampak. Takkan wajar tadi bikin bang. Bikin ni nampak. Wih, belakang pun disc brake. Side by side, and we have
di bay ah. Malota. Mampoy. Tignan siya man. Tignan siya man. Patawin na. Our friend. Ikaw na ba yun? Si Bay Lope. Ala, dabi na. Tana. Buti na kumah. Bay, kumalipat kumalibus. Kali kon. Side my side. Paking sinilah senang.